Okay, sini kawasan dry kitchen. Okay, dry kitchen kita dah siap. Okay, kita dah siap tarik kabel. Cuma kita tak fitting lagi kipas sebab kita nak tunggu kering. Nanti yang ni siling kapur ni baru kita akan bagi cantik, bagi lebih rata bila dah betul-betul kering, dah keras. Okay, so yang ni nanti kena kabinet di sini ni. Sini wet kitchen. Okay, sini point kipas. Okay, sini plug. Sini hood. Sini lampu. Suis kat sini. Suis lampu, suis hood, suis apa ni? Stove of stove. Okay, stove from sini dengan ada satu plug belah kiri. Okay, dia ada tiga pot hitam kat sini. Lepas tu kita tarik apa tu eh? Kita tarik point pengering pakaian. Ha, kita tarik point pengering pakaian. Sini. Cumanya kabel ada kat atas. Ha, kita tak buat turun lagi. Tak plaster lagi. Sini kita pasang lampu gantung. Okay, lampu gantung hiasan. Dengan ada 4 biji downlight atas tu. Semua kita pakai staging sebab dia agak tinggi. Lebih kurang 25 kaki. 25 kaki atas tu sampai ke lantai. Memang tinggi. Bila tanya kedai kat mana eh? Buka-buka apa eh? Aduh. Oh, satu orang lain kot. Nombor apa? Tak ingat lah. Sekejap lagi.